Okay, ni video macam mana you nak tukar AI setting daripada kamera kepada NVR. So, this one, I show dulu lah. I tak ada buat apa-apa setting lagi. Maksudnya tak ada enable AI function. So, saya show daripada saya set up AI dekat kamera, dia function. So, saya tukar dia kepada NVR, pergi tengok dia function. Okay. So, mula-mula kita, I show dulu lah. So, dekat sini, under parameters, you boleh tengok smart plan ni. Untuk channel 1, saya tak enable. So, dekat IVS pun, saya tak enable jugalah. AI by camera. So, saya buat setting dia. Kat sini dulu. Tekan add. Okay. So, saya just buat trick wire yang biasa punya je. Okay. So, saya buat direction both. Lepas tu ada target filter lah, human and motor vehicle. So tekan ok. So bila tekan ok, so saya nak ada audio. Sebab this one saya pakai kamera yang TIOC punya, so dia memang boleh bagi kamera audio dengan light lah. Ok, so sini saya tekan apply. Ok, tapi before tu saya lupa satu, ada tertinggal satu step yang which one. Which is, kalau you nak enable by AI by camera, you kena ensure dekat smart plans ni, you dah enable juga dia punya IVS untuk channel mana you nak pakai. Macam I pakai channel number 1. So, tekan apply. Okay, so bila dah tekan apply, you boleh nampak lah channel 1 ni dah ada dah dia punya trick wire. So, sekarang saya test untuk trigger dia punya trick wire. So now dia dah trigger punya AI tu. So kita check dekat kamera sini lah. Okay, so kita check dekat kamera. So pergi dekat setting. So kita masuk web service of the camera. So just nak double check lah adakah saya punya function daripada NVR tu, bila masuk dalam web service camera itself, ada tak setting tu. Okay, so by right dia dah ada IVS ni, maksudnya dekat dalam ni pun setting tu dah sync lah each other. So kita tengok dekat event, boleh terus tengok dekat IVS. Okay, sini dah ada. Dah ada. So kita pergi balik dekat NVR sini. You just you nak tukar kan? Kalau nak tukar, pergi balik dekat setting yang sama AI. Okay, first you kena disable IVS ni. Tekan apply. After that, dekat AI by camera, you just delete je. Okay, dekat AI by camera ni, you just delete. You delete, you tekan apply. Okay, bila you dah delete setting ni, you pergi dulu dekat live view. Okay, dia dah tak ada dah IVS tu. So kita buat baru punya lah. Kita choose AI by recorder. Lepas tu tekan add. Okay. So draw. So I draw the room. Okay. Saya buat direction both. Saya naikkan sikit dia punya sensitivity. Lepas tu saya ada buat juga human filter ni. Lepas tu trigger sini. Sebab this one by NVR. NVR dia tak ada audio dengan light tu. Sebab that one daripada kamera. So saya nak suruh saya tahu function saya jadi ke tak, saya ini berbuzzer. So bila ada orang cross saya punya trick wire tu, buzzer NVR akan bunyi. So tekan OK. Bila tekan OK, tekan apply. So you boleh back. So sekarang dekat sini dia dah ada dah trick wire by NVR. So kita kena check balik dekat PC ni. Tadi saya tak back. So you just refresh je. Okay. So I refresh. You kena log in balik.
kita check yang kita delete dekat MVR sana, AI by camera dalam ni dia delete ke tak. So sini dia dah tak detect lah IVS tu, sebab IVS tu hanya detected dalam web service, dia detected only on NVR. So bila kita masuk kamera, dia tak akan ada lah function tu. So terus je pergi ke IVS. Okay, tengok sini dah tak ada dah, sebab I dah delete function tu, I dah buka dekat NVR sahaja. Sini pun dah disable, so maksudnya setting tu dah okay lah. So dekat web service NVR tu pun you boleh buka juga tengok by PC. So kita boleh tengok channel number 1 ni. Okay, sini pun ada IVS juga, sebab this one is NVR 1. So sekarang I pergi trigger dekat thread wire sana. Okay, so just now dia dah trigger lah. So itu sahajalah cara you nak tukar setting daripada AI by camera into AI by NVR.